bendung slogan provokatif dan retorik agama. Pendakwa fail kes rayuan basikal lajak. Penggunaan bekas makanan plastik berbahaya dipantau. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Wan Hukuman Mohd Faisal. Dan saya Margaret Gambang. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah menzahirkan kebimbangan terhadap slogan bersifat provokatif dan retorik agama bernada ekstrim yang semakin digemakan kini. Ya, sekiranya tidak dibendung dan ditangani segera, perbuatan berkenaan dibimbangi akan menyemarakkan api permusuhan yang boleh memusnahkan negara. Perkembangan itu juga dibimbangi bakal merenggangkan perpaduan rakyat sekaligus mengancam perpaduan negara. Rakyat kelihatan sebagai hilang kompas pedoman untuk menemui titik penyatuan. Negara ketika ini memerlukan paradigma yang progresif yang membolehkan rakyat berasa senang dan selesa, tidak memiliki prasangka dan curiga. Di sebaliknya, berminda terbuka menghargai kepelbagaian yang dikurniakan di bumi ini. Titah baginda lagi cabaran dan ancaman paling dekat yang sangat kritikal dan boleh meruntuhkan negara dengan pantas adalah ledakan kemarahan sesama rakyat berpunca daripada perselisihan kaum dan agama. Baginda bertitah demikian ketika istiadat menghadap sembah taat setia dan penganugerahan darjah kebesaran negeri Perak sempena sambutan ulang tahun hari keputeraan baginda di Istana Iskandariah Kuala Kangsar. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur mengetuai senarai 234 penerima. Tragedi 8 penunggang basikal lajak maut di Johor Bahru. Pihak pendakwaan memfailkan notis rayuan terhadap keputusan Mahkamah Magistrate melepas dan membebaskan seorang jurujual wanita atas tuduhan memandu secara melulu hingga menyebabkan kematian remaja berkenaan 2 tahun lalu. Pengarah pendakwaan Negeri Johor, Amir Nasruddin berkata, notis rayuan itu difailkan pihaknya selepas pihaknya mendapati dan percaya terdapat merit pada notis rayuan yang dibuat berkait beberapa isu. Notis rayuan difailkan di kaunter Mahkamah Session Magistret Johor Bahru pagi tadi. Turut hadir Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Syafiq Muhammad Ghazali dan Pegawai Penyiasat Kanan Bahagian Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Ibu Pejabat Polis Daerah Johor Bahru Selatan Asisten Superintendent Muhammad Yusof Muhammad Ali. Amir menjelaskan antara isu dan merit berkaitan kes termasuk soal identiti tertuduh, lokasi kejadian yang gelap dan tertuduh tidak biasa dengan laluan di lokasi terbabit. Beliau dalam pada itu menafikan dakwaan kononnya notis rayuan dibuat atas desakan pihak keluarga mangsa atau pihak lain. Sebaliknya, ia merupakan proses biasa terhadap sesuatu keputusan mahkamah. 28 Oktober lalu, Magistret Siti Hajar Ali melepas dan membebaskan jurujual wanita Sam Keting, 24 tahun, daripada tuduhan memandu secara melulu hingga mengakibatkan kematian 8 mangsa. Maklum balas yang diterima sepanjang sesi pendengaran awam mengenai rang Undang-Undang Suruhanjaya Bebas Aduan Salah Laku Polis IPCMC yang berakhir di Sabah hari ini adalah baik dan menggalakkan. Ia laporan penuh mengenai pendengaran awam jawatankuasa pilihan khas menimbang IPCMC akan diserahkan kepada kerajaan pada atau sebelum 18 November ini sebelum dibentangkan pada sesi Dewan Rakyat awal Disember depan. Sesi pendengaran awam ini dihadiri 141 orang terdiri pihak polis, pesara polis, ahli politik dan badan bukan kerajaan. Feedback yang telah pun kami dapat setakat sekarang adalah bagus dan kami telah pun mendapat feedback dari pelbagai pihak yang menyokong dan membantah IPCMC tersebut. Ada juga yang memberi pandangan-pandangan mereka secara umum. Jadi semua ini kami akan merumuskan untuk
dipertimbangkan di dalam laporan kami. Sementara itu, Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Omar Mamah bersetuju dengan perubahan APCMC dengan syarat ianya perlu diperbaiki. Perlu diperbaiki supaya selaras dengan apa ini kehendak perlembagaan, kehendak undang-undang, dan perlu diperbaiki supaya dapat memperbaiki apa ini kebajikan dan juga infrastruktur apa ini yang ada dalam PDRM. Jelas beliau, dalam peruntukan Seksyen 112 Kanun Acara Jenayah, seseorang yang disiasat boleh untuk tidak menjawab. Namun, dalam rang undang-undang IPCMC, tertuduh perlu menjawab dan boleh dituduh di mahkamah jika enggan menjawab. Jika didapati bersalah, boleh dipenjara 2 tahun atau denda RM10,000. Dato' Omar turut mencadangkan agar 10 ahli jawatan kuasa siasatan yang bakal ditubuhkan kelak turut dianggotai pegawai polis atau bekas pegawai polis. Penggunaan bahan plastik murah sebagai bekas makanan yang mampu mengundang bahaya kesihatan dipantau Kementerian Kesihatan melalui Bahagian Keselamatan dan Kualiti Makanan BKKM. Menterinya Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata pihaknya tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan mengikut Akta Makanan 1983 di bawah Peraturan-Peraturan Kebersihan Makanan 2009 jika benar kes berkenaan berlaku. Kena perhatikan dahulu, pertamanya dari sudut laporan, ya, dan juga yang lebih penting adalah bahagian kualiti dan keselamatan makanan. Kementerian Kesihatan akan menasihatkan saya dan mendapatkan semua maklumat-maklumat yang sangat penting untuk kita membuat keputusan. Keputusan kita mesti berdasarkan fakta, berdasarkan maklumat, ya, dan ini perlu sikit kajian untuk mengenal pasti apa sebenarnya masalah kemudaratan atau toksisiti di situ. Beliau mengulas mengenai laporan media semalam berhubung alat permainan dan bekas makanan yang diperbuat daripada plastik dan dijual pada harga yang murah di kedai serba neka. Ia mampu memberi kesan negatif kepada kesihatan pengguna kerana mengandungi bahan kimia tambahan iaitu phthalates. Sementara itu, mengenai gesaan terhadap pengeluar barangan plastik agar mengisytiharkan kandungan kimia dalam setiap produk keluaran mereka, Datuk Dr. Zulkifli memberitahu pihaknya bersama Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna akan meneliti perkara tersebut. Beliau merasmikan Karnival Gaya Hidup Sihat Dun Paroi di Masjid Kariah Taman Bandar Senawang, Negeri Sembilan. Taman Sejahtera Rakyat TSR Sungai Toh Pawang Bedong Kedah menjadi kampung pertama di negara ini menjalankan projek pengurusan lestari sisa pepejal di kawasan luar bandar. Ia selaras dengan dasar pembangunan luar bandar Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB. Menterinya Datuk Seri Rina Harun berkata projek rintis ini diharap dapat dicontohi di seluruh negara selaras dengan harapan kementerian untuk mewujudkan suasana kondusif, sejahtera, bersih dan indah untuk penduduk luar bandar. Bukan sahaja mendidik masyarakat peka terhadap pemeliharaan alam sekitar, program tersebut turut membantu penduduk menjana pendapatan dengan menukar sampah kepada duit. Ia dapat dilakukan melalui penghasilan baja mengitar semula sampah kepada produk kraf tangan dan makanan untuk ternakan. Kan taklimat, ya, kesedaran. So kita nampak daripada kampung ni ada semangat gotong royong yang tinggi. Kampung ni juga memenangi antara kampung yang keceriaan di peringkat negeri Kedah. Ya, peringkat negeri Kedah. So sikap yang pentingnya sikap, ya, sikap di antara penduduk ni yang bergotong royong yang nak memajukan kampung mereka. Jadi kita buka peluang ini kepada mereka untuk melaksanakannya. Alhamdulillah, ya, nampaknya mereka telah pun berjaya untuk melaksanakan program ini. Saya kira dah kita dah mula sebenarnya dah dekat 2 bulan. TSR Sungai Toh Pawang menggunakan konsep utama pengurusan sisa pepejal iaitu pengasingan bahan buangan yang boleh dikitar semula. Ini terkecuali botol plastik yang akan dikitar semula menjadi produk kraf tangan, manakala sisa makanan dijadikan baja kompos dan baja cecair. TSR Sungai Toh Pawang, satu-satunya kawasan penempatan di negara ini menggunakan mesin Asher bagi kaedah tanam dan bakar bagi tujuan pelupusan sisa pepejal dan sampah kampung. Datuk Seri Rina melancarkan projek pengurusan
lestari sisa pepejal luar bandar dan perasmian Taman Sejahtera Rakyat Sungai Toh Pawang Fasa 2. Projek pengurusan lestari sisa pepejal luar bandar ini akan diperluas ke Johor, Terengganu dan Kelantan. Pelaksanaannya di peringkat pendidikan melibatkan 40 kampung di Kedah, Sarawak dan Perak di bawah teras satu prasarana pelan harapan pembangunan luar bandar. Setiap pelajar di negara ini perlu menerima akses kepada pendidikan berkualiti tanpa mengira lokasi mereka tinggal atau bersekolah. Menteri Pendidikan Dr. Masli Malik berkata, perkara berkenaan penting bagi membolehkan semua murid di kawasan luar bandar dan pedalaman berjaya dalam akademik, kurikulum dan sukan. Merasa amat gembira lihat anak-anak kita walaupun di sekolah di kampung, tetapi pencapaian mereka, ada yang wakil negeri, ada yang wakil daerah, dan juga pencapaian yang cemerlang lah. Jadi ini menunjukkan kepada kita di mana pun kita berada tidak menghalang kita untuk berjaya. Beliau terdahulu merasmikan Hari Anugerah Cemerlang Sekolah Kebangsaan Parit Patah Pontian. Sementara itu, ketika melawat Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Tah Tong Pontian, Dr. Mazli berkata program integrasi dan seni budaya dalam kalangan pelajar perlu diperluas di semua sekolah di negara ini bagi membentuk perpaduan sekaligus mendidik kumpulan sasar menghargai seni dan budaya pelbagai kaum di Malaysia. Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kita mulakan informasi cuaca pada malam ini dengan melihat kepada carta angin semasa. Dapat diperhatikan ketika ini angin masih lagi bertiup dari pelbagai hala dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga 30 km sejam. Namun demikian, di kawasan latitud yang semakin tinggi ketika ini, angin masih lagi bertiup dengan kelajuan yang agak kencang sekitar 40 hingga 60 km sejam. Hal ini adalah disebabkan oleh kewujudan ribut tropika yang kini sedang berada di kawasan timur Vietnam dengan kelajuan angin yang dibawa adalah sekitar 100 km per jam. Sehubungan dengan itu, Jabatan Meteorologi Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora peringkat pertama, kedua dan ketiga di kawasan-kawasan yang berkenaan yang akan berakhir pada 12 November nanti. Angin kencang dengan kelajuan 40 hingga 60 km sejam dan ketinggian ombak boleh melebihi 4.5 meter di kawasan berkenaan adalah berbahaya untuk aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil dan perkapalan serta aktiviti pantai dan sukan laut. Baiklah, kita balik pula dengan melihat kepada imej satelit terkini. Dapat diperhatikan ketika ini terdapat pembentukan kelompok awan hujan lebih tertumpu di kawasan semenanjung Malaysia. Dan keadaan ini boleh membawa kepada kelembapan yang tinggi di kawasan berkenaan. Berdasarkan kepada pemantauan oleh jabatan kami buat masa ini, hujan lebat kini sedang berlaku di satu dua tempat lebih tertumpu di bahagian pedalaman semenanjung, termasuklah di Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga Timur Johor. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangkakan boleh berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan ketika ini, hujan lebat kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian Sandakan di Sabah dan keadaan ini dijangka akan beransur pulih dalam tempoh 1 hingga 2 jam sahaja lagi. Manakala bagi lain-lain bahagian, keadaan cuaca adalah baik dan tiada hujan buat masa ini. Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca pada malam ini. Sebelum berpisah, kita ikuti tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia untuk pagi nanti. Sekian, Assalamualaikum. We'll be right back.
Kesemua penduduk terjejas banjir di Membakut Sabah yang ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS Selangor dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Sabah dalam kenyataannya memaklumkan kesemua penduduk terjejas dibenarkan pulang pada pukul 4 petang tadi selepas PPS itu ditutup. Penghargaan turut diberi kepada pihak yang terlibat termasuk Jabatan Bomba dan Penyelamat, Jabatan Kebajikan Masyarakat, Polis Diraja Malaysia yang bertungkus lumus membantu dalam pengurusan penduduk terjejas. Seramai 103 penduduk terjejas daripada 32 keluarga dipindahkan ke PPS itu sejak dua hari lepas akibat banjir. Empat pekerja sesen telekomunikasi Bukit Larut di Taiping, Perak terperangkap susulan kejadian tanah runtuh awal pagi tadi. Menurut pegawai kanan penguasa bomba Taiping, Rafael Hairul Richard, pihaknya mengalami kesukaran membawa turun mangsa dari kawasan berbukit berikutan runtuhan tanah menutup laluan ke kawasan berkenaan. Kerja-kerja mengalihkan tanah runtuh dijalankan bersama Jabatan Kerja Raya dan Majlis Perbandaran Taiping. Berikutan itu, MPT memaklumkan operasi di Bukit Larut terpaksa ditutup sementara waktu hingga esok. Ia bagi membolehkan kerja pembersihan pokok tumbang dan tanah runtuh diselesaikan. Kempen Kesedaran Keselamatan Aktiviti Air akan bertindak sebagai platform pendidikan asas keselamatan dan kesedaran mengenai bahaya aktiviti air di lokasi tumpuan ramai. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin berkata, bagi tujuan itu, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM telah mengenal pasti kawasan berisiko tinggi untuk diberi tumpuan bagi tujuan keselamatan sepanjang cuti persekolahan. Katanya Majlis Keselamatan Aktiviti Air MKAA juga telah melaksanakan penilaian di kawasan berisiko tinggi bagi tujuan pemasangan papan tanda keselamatan yang mematuhi piawaian antarabangsa. Selain itu, Zuraida menambah peralatan menyelamat nyawa LISA akan ditempatkan di kawasan yang sering berlaku tragedi dan kemalangan termasuk kawasan tumpuan pelancong. Yang seperti tadi yang kita akan letakkan di tepi pantai, kawasan-kawasan yang melibatkan aktiviti air seperti pantai Cenang ini, dan ini akan kita panjangkan juga luaskan di kawasan-kawasan pantai-pantai yang lain, jadi untuk memudahkan rakyat sekiranya ada kecemasan dan sebagainya, dia mudah untuk membuat alarm emergency siren so that anggota lifeguard atau siapa yang berada di situ akan dapat datang untuk memberikan membuat aktiviti penyelamatan, ya. Beliau melancarkan kempen keselamatan aktiviti di air 2019 di Pantai Cenang Langkawi. Zuraida turut melancarkan papan tanda amaran dengan menggunakan simbol-simbol ISO 20712, iaitu makluman paras risiko sebagai panduan keselamatan sebelum melakukan sebarang aktiviti air. Persatuan Penduduk Program Perumahan Rakyat PPR menyambut baik usaha Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan menempatkan 3 pegawai di setiap PPR menerusi Sekretariat Mufakat Komuniti. Inisiatif di bawah dasar komuniti negara itu bertujuan membimbing penduduk PPR menjadi masyarakat yang cintakan kebersihan. Pengerusi Persatuan Penduduk PPR Seri Pantai Tusiah Sino berkata, usaha tersebut dapat mengubah sikap penduduk agar mereka tidak sewenang-wenangnya membuang sampah di lokasi tidak sepatutnya. Sudut lainlah. Ada satu ibaratkan pembaharuan. Pembaharuan yang akan dijalankan apabila ada ditubuhkan yang seperti mana yang diwawarkan sekarang ni lah macam tu. Nak mengatakan 100% tu tidaklah. Tapi 80% dah ada perubahan. Maksudnya 80% peningkatan. Peningkatan lah. Maksudnya ada segelintir saja yang mungkin kurang memahami ataupun di sebalik itu tak faham lah kan. Tapi memang sekarang ada peningkatan di sinilah. Nada sama turut disokong Pengerusi Persatuan Penduduk PPR Seri Cempaka Kamarudin Hamid. Sebenarnya saya amat setuju. Cuma satu je saya minta, Persatuan Penduduk jangan dibubarkan. Sebab Persatuan Penduduk yang rapat dengan penduduk, kan, aktiviti dia lebih pada kemasyarakatan, kebajikan. Nah, tak lain daripada itu. Makin lama mungkin meningkat.
Ha, cuma yang saya kata segelintir ni tadi, yang kurang civic ni. Sementara itu, penduduk berpendapat amalan menjaga kebersihan di PPR semakin meningkat, hanya segelintir penghuni yang kurang mempunyai kesedaran sivik. Tindakan akak macam akak kat floor kat sini, kalau ada nampak sampah yang bukan akak punya pun akak angkat bawa turun. Nanti dengan singa tu kami buat sendiri kat rumah lah. Sekarang di sini ada beza lah daripada dulu. Sekarang ada bersih berbanding dengan dulu. Harap dorang bolehlah apa tu turun ke bawah untuk buang sampah kat tempat yang dah disediakan. Jangan buat sampah merata-rata. Eloklah kalau pihak-pihak macam atasan ni ada orang buat satu orang untuk buat kutipan sampah ataupun membina lorong buang sampah. Itu untuk memudahkan diorang yang mana-mana yang duduk atas tu, mungkin diorang berat ke nak buat turun sampah kan. Bukan saja kebersihan dapat ditingkatkan, malah mengubah gaya hidup untuk menjadikan sampah sebagai sumber pendapatan sampingan melalui amalan pengasingan sisa pepejal. Jabatan Imigresen Perak merampas 61 bungkusan air ketum dan 11.1 kilogram daun ketum menerusi op bersepadu di Ipoh. Dalam serbuan di sebuah kedai makan di Jalan Tawas, Ipoh, dua warga asing, masing-masing warga Bangladesh dan Thailand, ditahan. Kedua-dua mereka yang tidak mempunyai pas yang sah ditahan untuk siasatan lanjut. Operasi 3 jam itu juga turut menyerbu sebuah pusat refleksologi di Menglembu. 5 wanita warga China dan seorang lelaki tempatan ditahan. Siasatan awal mendapati kesemua mereka melakukan kesalahan mengikut Akta Imigresen 1959 Palang 63. Sebuah kapal dan jeti milik sebuah syarikat perkapalan di Kampung Epil Lahad Datu, Sabah terbakar kira-kira pukul 11 pagi tadi. Ketua Polis Daerah Lahad Datu, ACP Nasri Mansur memaklumkan panggilan kecemasan kira-kira pukul 11.40 pagi menerusi sistem MERS 999 mengenai insiden. Kebakaran melibatkan jeti minyak dan juga sebuah kapal Evergrowth milik syarikat pengangkutan Kekal Sendirian Berhad dari Sandakan yang membawa minyak sawit mentah. Kapal yang terbakar ditarik ke tengah laut bagi mengelak api merebak ke tongkang atau kapal lain yang berada di lindungan Fordeco Construction. Sepasukan pegawai dan anggota bomba dan penyelamat dari Balai Bomba dan Penyelamat Lahad Datu berjaya memadamkan kebakaran kira-kira pukul 12.30 hari. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan dan punca kebakaran dalam siasatan. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan berangkat ke Karnival Usahawan Koperasi Kementerian Pembangunan Usahawan MED 2019. Karnival anjuran MED dengan Koperasi Profesional Putrajaya Berhad Koprojaya. Al-Sultan Abdullah meluangkan masa menyantuni golongan asnaf dan peniaga jualan makanan dan minuman menerusi rangkaian 17 buah lori makanan. Kemudian baginda melawat tapak karnival yang menawarkan pelbagai barangan keluaran usahawan tempatan. Baginda juga berkenan menyampaikan hadiah kepada pemenang acara 9 to 5 Run Half Marathon yang disertai 10,000 peserta. Karnival 3 hari yang berakhir hari ini berhasrat menggalakkan penyertaan belia dalam aktiviti koperasi dan keusahawanan. Perbadanan Nasional Berhad PNAS sasar meraih nilai potensi pembiayaan sebanyak RM2 juta melalui program BIS Franchise Kuala Lumpur 2019. Program sama pernah diadakan di 4 lokasi sebelum ini, iaitu di Pulau Pinang, Sabah, Sarawak serta Kedah dan berjaya meraih pembiayaan RM25.9 juta. Menurut Ketua Pegawai Operasi Perniagaan PNAS Hassan Abdul Rahman, pihaknya menyasarkan 300 orang peserta terlibat dalam program ini bagi meningkatkan pengetahuan dalam bidang franchise. Program BIS Franchise at KL ni dengan kerjasama penuh daripada KWP, kan, kita mampu untuk meningkatkan peluang perniagaan kepada bakal-bakal usahawan. Program diadakan dengan kerjasama Kementerian Wilayah Persekutuan dan Pertubuhan Pemilik Tanah dan Waris Tanah disempurnakan Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan, Datuk Dr. Shahrudin Mat Salleh.
pembiayaan kepada jenis-jenis perniagaan yang tidak mereka mulakan. Jadi tak mungkin saya lihat tidak ada masalah kerana bukan saja perniagaan itu sudah tersedia ada dan juga tersedia ada ialah soal pembiayaan. Yang pentingnya ialah mereka berminat, mau berusaha bersungguh-sungguh untuk memulakan perniagaan dan seluruhnya maju dalam perniagaan mereka. 21 jenama terkemuka turut menyertai Biz Franchise Kuala Lumpur 2019 termasuk Mary Brown, Clean Pro dan MD Putu Bambu World. Bermula tahun depan, koridor ekonomi baru yang menghubungkan bandar-bandar di Malaysia hingga ke Johor akan diwujudkan. Langkah itu bagi membolehkan pembangunan pekan kecil antara daerah seterusnya melonjakkan ekonomi kawasan berkenaan. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berkata ia bakal mewujudkan bandar nukleus baharu merangkumi daerah serta pekan kecil di Johor. Pelaksanaan projek jangka masa panjang itu akan dibentangkan kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dalam masa terdekat. Daerah-daerah kecil ini perlu juga mendapat perhatian daripada kerajaan untuk dibangunkan kerana ianya dapat memberikan kebaikan kepada penduduk yang berkenaan. Sama ada dalam bentuk pengangkutan awam seperti rail ataupun ports, new airport dan kemudahan-kemudahan yang dapat menjana pertumbuhan ekonomi bagi negeri Johor yang akhirnya dapat menyumbang kepada KDNK Malaysia. Beliau menyatakannya ketika program Sembang Santai Mesra Harapan di Kampung Bakar Arang, Pontian. Parlimen Tanjung Piai tidak terkecuali dalam rancangan pembangunan tersebut, namun penglibatannya akan diteliti terlebih dahulu. 36 buah sekolah kebangsaan dan sekolah menengah kebangsaan di Kedah terpilih menjadi perintis program Eco Schools yang bertujuan memupuk kesedaran memelihara alam sekitar dalam kalangan pelajar sekolah. Sekolah yang terpilih bakal menjadi duta di kawasan setempat sekolah masing-masing dalam usaha mencari penyelesaian isu alam sekitar. Menteri Besar Datuk Seri Mukris Mahathir memberitahu program anjuran Menteri Besar Kedah Incorporated MBI Kedah dengan kerjasama Green Growth Asia Foundation GGAF dan Jabatan Pendidikan Negeri akan dijalankan selama 3 tahun bermula tahun depan. Ini banyak program-program diaturkan. Antara lain ialah untuk pihak sekolah itu sendiri melibatkan pelajar-pelajar memahami apa isu ataupun masalah yang dihadapi di kawasan setempat dan cuba fikirkan apa kaedah terbaik untuk menyelesaikannya. Menerusi program berkenaan, ia dapat mendidik pelajar untuk mengubah sikap dan pemikiran serta mempraktikan amalan hidup yang baik terutama dalam penjagaan alam sekitar bermula daripada usia muda. Beliau berucap melancarkan program Eco School peringkat negeri Kedah di Alostar. Kerajaan negeri katanya sentiasa komited untuk melihat pembangunan negeri seiring dengan usaha untuk memelihara alam sekitar. Kedah merupakan negeri kedua selepas Melaka melaksanakan program serupa. Selangor Agro Market SEM yang menawarkan pengurangan harga hingga 40% lebih rendah berbanding harga pasaran telah berjaya mencatat nilai jualan sebanyak RM2.13 juta ringgit sehingga 31 Oktober lalu. Jumlah itu diterima menerusi 102 lokasi SEM di seluruh Selangor dengan anggaran kehadiran pengunjung seramai 213,000 orang. Esko Infrastruktur, Kemudahan Awam, Pemodenan, Pertanian dan Industri Asas Tani, Insinyur Izham Hashim berkata, bagi November dan Disember tahun ini, 35 lokasi SEM telah dirancang untuk beroperasi. Lokasi yang melibatkan semua daerah di Selangor itu dijangka mencatat nilai jualan RM500,000 dengan pelibatan 300 usahawan. Kegerapan waktu operasi SEM kebanyakannya adalah pada hari Sabtu 38%, Ahad 24% dan selebihnya 24% adalah pada Selasa, Rabu, Khamis dan Jumaat. Namun Izham menambah 8 lokasi dijangka akan dibuka setiap minggu bermula Disember. Antaranya di Pusat Operasi Farma Dengkil, Mardi Jalan Kebun, Agro Bazar Kuala Selangor dan Bagan Nakhoda Omar, Sabak Bernam. Saya sasarkan lagi 500,000 lagi jualan total. Dan
para usahawan pun kita akan tingkatkan dan produk pun kita akan banyakkan. Dan kerajaan negeri akan beri terus memberikan sokongan untuk kemah-kemah abang lah tengok ni, kita memang sebab khas warna merah ni. Pada tahun lalu, sebanyak 2.2 juta ringgit nilai jualan diterima melibatkan 121 lokasi dengan 323 usahawan. Beliau melancarkan program jualan Selangor Agro Market SEM di Taman Cempaka Ampang, Selangor. Selamat malam. Kita mulakan dengan perkembangan skuad Harimau Malaya. Kejayaan Harimau Malaya menang tipis 1-0 ke atas Tajikistan dalam persahabatan antarabangsa Tier 1 di Stadium Nasional Bukit Jalil semalam disifatkan oleh pengendali Tan Cheng Ho sebagai kemenangan bermotivasi menjelang dua perlawanan penting bertemu Thailand dan Indonesia. Aksi Kumpulan G kelayakan Piala Dunia 2022 Piala Asia 2023 pada 14 dan 19 November ini. Malah Cheng Ho turut menyifatkan aksi menentang pasukan di ranking ke-116 dunia itu sebagai antara perlawanan terbaik yang dipamerkan barisan pemain negara. Sepanjang minggu ini latihan begitu baik dan kita nampak saingan sengit antara pemain-pemain, semua ingin bersama dengan pasukan. Itu satu petanda terbaik dan of course bukan mudah lah, seperti yang kita tahu bermain dengan pasukan Thailand, tetapi atas kemenangan malam ini sedikit sebanyak memberi tanda-tanda positif untuk pasukan. Selepas berlangsung tanpa jaringan di babak pertama, Cheng Ho membawa masuk Muhammad Safarul Rashid dan Brandon Gunn untuk mengubah aksi Malaysia dan memberikan tekanan kepada Tajikistan yang terpaksa beraksi dengan 10 pemain selepas penjaga golnya Rustam Yatimov dilayang kad merah minit ke-46. Safawi yang dimasukkan pada minit ke-62 nyaris meletakkan Malaysia di depan seminit kemudian. Namun rembatan percumanya terkena palang. Hanya pada minit ke-72, penyerang JDT itu yang menggelecek bola secara solo terus merembat masuk ke gawang Tajikistan, juga gol kemenangan Harimau Malaya. Khamis ini, skuad Cheng Ho akan menerima kunjungan Thailand untuk aksi kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 sebelum melayan Indonesia pada 19 November. Sepanjang minggu ini latihan begitu baik dan kita nampak saingan sengit antara pemain-pemain, semua ingin bersama dengan pasukan. Itu satu petanda terbaik dan of course bukan mudah lah, seperti yang kita tahu bermain dengan pasukan Thailand, tetapi atas kemenangan malam ini sedikit sebanyak memberi tanda-tanda positif untuk pasukan. Malaysia kini mengumpul 3 mata, berada di kedudukan keempat kumpulan G, dibezakan 4 mata dengan pendahulu Thailand yang berkongsi mata dengan Vietnam. Misi wajib menang di halaman sendiri. Kemelut pemilihan mesyuarat agung tahunan AGM Konfederasi Hoki Malaysia MHC berterusan apabila pemangku Raja Pahang Tengku Hassanal Ibrahim Alamsyah Al Sultan Abdullah berundur diri daripada pencalonan jawatan Timbalan Presiden pada mesyuarat agung tahunan AGM ke-66 16 November ini. Pengerusi Jawatankuasa Perundangan Jadadi Chandra Bipin Chandra hari ini mengumumkannya selain memperjelaskan prosedur pengendalian AGM KHM. About Tengku Hassanal withdrawing, let me also say this, that it is, we have the records here, Pahang Hockey Association had actually named Datuk Subahan bin Kamal as the president and Tengku Hassanal as the deputy for MIL. So that is coming from Pahang Hockey Association, who has the Yang Dipertuan Agong as the acting president. So no aspersions should be cast at all, one way or another, on why he is withdrawing. Jadadish turut menambah bahawa penarikan diri daripada pencalonan nama bagi semua jawatan menjelang AGM ke-66 ini harus dilakukan oleh calon sendiri mengikut perlembagaan dan bukan melalui persatuan ataupun orang ketiga. Situasi ini bakal menyaksikan persaingan satu lawan satu bagi merebut jawatan nombor dua badan induk berkenaan membabitkan Presiden Persatuan Hoki Kuala Lumpur KLHA, Datuk Seri Megat D. Shariman dengan Jadadish.
Kejohanan Rugby Cobra Antarabangsa 10 pasukan edisi ke-49. Pasukan tuan rumah Cobra menamatkan kemarau lebih 10 tahun kejuaraan selepas membenam RMAF Black Hawks 15-12 di Stadium MBPJ Taling Jaya. Skuad kendalian Clayton McMillan turun selaku pilihan utama kejohanan selepas memenangi 9 perlawanan sebelum ini. Ini pertemuan kedua antara kedua-dua pasukan selepas kali pertama di peringkat kumpulan. Cobra mencipta kejutan apabila mendahului 12-0 2 minit selepas perlawanan bermula hasil 2 try menerusi Tiahi, Toma dan Declan Barnett serta satu conversion. Namun Blackhawks yang kembali menemui rentak memperoleh try 5 minit kemudian menerusi Beniamino Damu Damu Vota dan Muhammad Zul Ashraf Zairifi melengkapkan conversion mengutip 7 mata. Suasana semakin rancak apabila Blackhawks berjaya menyamakan kedudukan menerusi try Declan Barnett. Bersama babak kedua, masing-masing melakukan serangan untuk menjarakkan mata namun tiada tambahan mata. Peluang Cobra untuk mengakhiri kemarau trofi berhasil apabila pengadil memberikan penalti di penghujung babak kedua. Peluang itu tidak disia-siakan Tiahi Toma untuk mengutip 3 mata. Dan pengadil terus membunyikan whistle penamat selaku juara utama Cobra membawa pulang hadiah wang tunai RM50,000, trofi beserta medal. Manakala Blackhawks pula membawa pulang hadiah wang tunai RM10,000 dan medal. Sementara itu, Auckland Varsity Vipers muncul juara plate selepas membenam cabaran polis bersatu 29-0. Manakala NS Silverbacks mengulangi kejayaan tahun lalu mempertahankan Piala Bowls selepas membelasah West Coast Sharks 38-0. Sementara itu, Ketua Jurulatih Cobra Clayton McMillan berkata kejayaan menjulang kejuaraan itu sesuatu yang sangat menggembirakan pasukannya setelah lebih sedekat menanti. Apatah lagi tekanan berat selaku tuan rumah yang digalas mereka. We are here representing Cobra who haven't won for, you know, as you said, 10 to 12 years. So had a little bit of responsibility and a bit of pressure on our shoulders to deliver a result. And, you know, in a final, they're always tight and you have to take your points however they come, and obviously we chose to take a penalty and that was the winning of the game. Cobra telah menjuarai kejohanan ini sebanyak 6 kali, iaitu pada 1968, 1972, 1975, 1977, 1998 dan 2008. Sukan pemotoran, pelumba pasukan Horizon Racing Team Farid Badrul berada dalam kelas tersendiri apabila menguasai 4 perlumbaan akhir kelas Superbike 1000A pada kejuaraan Superbike Malaysia MMS BK 2019 yang menutup tirainya di litar antarabangsa Sepang hari ini. Farid yang telah pun mengesahkan status selaku juara keseluruhan SBKA musim 2019 pada perlumbaan Sabtu sekali lagi memperlihatkan ketangkasannya dengan memenangi perlumbaan 3 dan 4 untuk mengumpulkan 235 mata. Prestasi. So cuba baiki apa kesilapan lagi. So untuk persediaan untuk tahun depan. Pelumba berusia 26 tahun itu menamatkan 10 pusingan dengan catatan masa 25 minit 59.982 saat pada perlumbaan 3. Manakala pada perlumbaan keempat merekodkan catatan masa 22 minit 14.366 saat. Farid pernah muncul juara keseluruhan dalam kelas MSBK 600 dan MSBK 1000 pada edisi sebelum ini. Bagi kelas SBK B, gelaran juara keseluruhan dimiliki Nik Hadi Nik Mahmud dengan 203 mata. Bola sepak kelayakan kejuaraan bawah 19 tahun Konfederasi Bola Sepak Asia AFC 2020. Gol tunggal Muhammad Omar Hakim membolehkan Malaysia menewaskan Thailand 1-0 sekaligus layak kepusingan akhir di Uzbekistan selaku juara kumpulan. Walaupun banyak percubaan dilakukan skuad bimbingan Brad Melanie, namun semuanya tidak membuahkan hasil. Hanya pada minit ke-84, Malaysia akhirnya memecah kebuntuan menerusi jaringan cantik Omar Hakim.
Kemenangan 1-0 ini membolehkan Malaysia mengungguli kumpulan G selepas menamatkan saingan peringkat kumpulan dengan rekod bersih menang semua 4. Sebuah restoran di California dipecah masuk dua perompak yang melesapkan sejumlah wang tunai. Rakaman kamera litar tertutup menunjukkan mereka memecah masuk dari bahagian dapur restoran berkenaan. Bagaimanapun, salah seorang perompak tersebut hilang kawalan dan menyebabkannya terjatuh dari atas siling. Baru-baru ini tular video seekor paus beluga berlumba bermain rugby bersama peminat rugby di Arctic. Dalam video tersebut, sekumpulan peminat rugby yang sedang berlayar dihampiri seekor paus beluga. Salah seorang daripada mereka membaling bola rugby ke laut yang disambut oleh haiwan berkenaan yang kemudian membalingnya semula ke arah mereka. Sempena sambutan Maulid Rasul semalam tular di laman sosial apabila sekumpulan pemandu lori trailer membunyikan horn secara berirama. Ia persis selawat yang lazimnya dilaungkan. Rakaman yang dimuat naik di Facebook galeri lori dan bas itu menarik perhatian ramai warganet yang kagum dengan kesungguhan mereka. Pelbagai cara dilakukan bagi meredakan tekanan ketika peperiksaan. Salah sebuah universiti di Nijmegen, Belanda mempunyai cara berbeza. Para pelajar diminta berbaring di dalam sebuah lubang kubur yang dibina khas bagi meditasi. Menurut pengarah projek berkenaan John Hacking, aktiviti tersebut bertujuan menyedarkan pelajar agar menghargai kehidupan. Nasional 8 edisi Ahad 10 November berakhir di sini. Bagi anda yang ingin mendapatkan transmisi My Freeview Digital TV, anda boleh mengikuti langkah-langkah tertera di bawah bagi pertukaran platform TV digital. Layari Facebook Berita RTM, juga tonton di myclick.rtm.gov.my. Siaran Berita RTM juga boleh diikuti melalui saluran My Freeview 123. Dengan itu, assalamualaikum. Salam sayangi Malaysia.